Kita mula pada hari ini dengan berita tergempa berkenaan dengan fasiliti nuklear Natanz di Iran. Fasiliti ini adalah antara yang paling awal diserang. Asalnya keadaan Natanz tu disangka rosak kat bahagian luar je tapi sekarang ada concern yang fasiliti ni dah rosak teruk sampai kat dalam. Implosion. Natanz ada 15,000 centrifuge yang pusingkan uranium nak bagi pecah jadi uranium-238 dan uranium-235 tu. Semuanya dipercayai dah pun hancur. Now, sambil kita tengok Natanz, saya bentarkan kat korang fasiliti fasiliti-fasiliti lain macam ni fasiliti Isfahan sebelum dan ini selepas. Diserang dengan teruk dan sekarang mata terletak kat fasiliti Fordo yang sangat susah nak dicapai. Israel boleh bedil tempat ni berkali-kali tapi keberadaannya di kawasan pegunungan tu adalah suatu cabaran yang mereka tak dapat atasi seorang diri dan kat sinilah datangnya Amerika Syarikat satu-satunya negara yang berkemampuan nak hancurkan Fordo. In case kalau korang tak tahu Amerika ada bunker buster ini saja yang mampu tembus pegunungan tersebut benam all the way deep into the mountains untuk ledak dari dalam. Kenapa Amerika je boleh guna benda ni? Sebab Amerika sahaja yang ada B2 Spirit. Satu-satunya strategik bomber yang berkemampuan nak angkat bunker buster yang beratnya tu mencecah 13,000 kilogram. For now, Donald Trump belum bagi kata putus yang jelas agak berdolak dalih dengan seruan Iran menyerahkanlah tanpa sebarang syarat siap cakap Amerika takkan apa-apa kan Supreme Leader Iran tu. Siap cakap we now have complete and total control of the skies over Iran. Maksudnya mereka dah totally kuasai seluruh ruangan udara Iran. Dah siap cakap dia minta semua rakyat Iran keluar daripada Tehran. Bukan mudah nak tinggalkan Tehran dengan stesen minyak sentiasa penuh. Sudahlah penuh sekali tengok bank utama Iran iaitu Sepah diserang secara cyber sekaligus uh, buat gangguan pada sistem termasuklah platform bayaran uh, yang terdapat pada stesen minyak. Serangan tu diakui penggoda predatory Sparrow yang mendakwa Sepah guna duit rakyat untuk membiayai keganasan rantau. Dan ala-ala cakap pasal keganasan, let's talk about serangan terhadap pejabat media IRIB tu telah pun disahkan yang serangan tersebut meragut 4 nyawa amatlah menyayatkan tapi itulah mereka yang dah membunuh 232 wartawan kat Gaza keadaan pertama teruk bagi rantai kuasa uh, chain of command di Iran kerana Major General Ali Shadmani juga telah pun terkorban dalam suatu serangan Israel dia ni adalah Leader Katam Al-Anbiya Central Headquarters boleh kata figura ketenteraan yang sangat-sangat dekat dengan Supreme Leader dah tu dia baru 3 hari je naik ke jawatan tu selepas pendahulunya uh, Golam Ali Rahim Rashid di Bedil, Israel Musuh tahu keberadaan mereka Musuh juga tahu secara sistematik Lokasi pelancar-pelancar misil serata Iran Kemarin Ke kita dengar yang 30% Pelancar misil Iran dah pun hancur So, perkembangan ni sebenarnya bukanlah satu Perkembangan yang positif bagi pihak Iran Kegiatan Israel sepanjang minggu ini Nampak begitu tersusun Mungkin benda ni buat ramai tertanya-tanya Sebab apa? Sambil Iran duk hadapi Serangan udara, pihak berkuasa mereka juga Tengah selongkar serata masyarakat Untuk kenal pasti tali baru yang bekerjasama dengan Israel pihak intelligence mereka temui banyak data begitu tepat uh, mereka tahu siapa ada di mana dan apa ada kat mana dan benda ni the ongoing sampai sekarang pun pada jam 3.30 pagi 18 Jun Israel dah musnahkan 18 pelancar misil tapi keadaan taklah sesempurna seperti disangka dan ala-ala cakap pasal misil 17 dan 18 Jun memang berkali-kali Iran lancarkan misil ke arah Israel macam kita tahu Israel sekarang tengah hadkan maklumat yang keluar melalui media jadi kita tak tahu sangat berapa banyak rumah yang dah hancur cuma kita tahu bahawa Kementerian Kewangan Israel ia dah terima surat-surat tuntutan daripada rakyat yang mendakwa rumah mereka dah berosak kerana serangan Setakat ni jumlah uh, surat tersebut adalah 8,549 pucuk yang mendakwa rumah mereka rosak pada struktur 668 pucuk kerana kerosakan pada kenderaan dan 683 untuk kerosakan harta benda 24 bangunan sudah pun diistihar, kena roboh. ada loji uh, penapisan minyak kena ditutup Termasuk juga stesen jana kuasa Haifa kerana kerosakan akibat serangan Di kawasan tengah, misil uh, Iran kena kat 4 tempat Paling interesting bagi saya adalah sebuah bas kosong di Herzliya ataupun betul ke bas kosong? Iran mendakwa bas tersebut uh, tak kosong sebaliknya Israel duk guna buat sebagai samson untuk pejabat perisikan Iran kata misi misi mereka tu tak dapat dikesan Israel. Nampaknya Iran juga dah bawa inovasi mereka tersendiri. Dengan inovasi tersebut letupan demi letupan menggegarkan Tel Aviv dan West Jerusalem dengan orang ramai berulang kali masuk keluar shelter satu dua menjak ni perasan juga yang jumlah misil Iran semakin lama, semakin berkurangan setiap gelombang awal-awal tu jumlah misil tu menghujani Israel dalam angka ratusan tapi sejak kebelakangan ini berpuluh-puluh je, benda ni mencetuskan dua spekulasi, sama ada mereka bertambah desperate ataupun mereka tukar strategi, uji keupayaan Israel dan eksploitasi kelompangan ada gelombang tu 8 misil sahaja benda sama juga dok berlaku kat camp Israel untuk pengetahuan korang semua, Washington Post mendedahkan yang Israel tengah pilih misil-misil balistik yang mana untuk ditepis kerana jumlah misil anti-balistik mereka tu pun tak cukup rupanya. Bekalan semasa mereka ni boleh tampung tak sampai 2 minggu je lagi which barangkali explain kenapa Carrier Strike Group USS Nimitz sedang on the way ke sana. 18 jam lepas, dia ada dekat Selat Melaka tu making its way to the Middle East. Semua perhatian kena narrow down on potensi penglibatan Amerika dah sekarang ni Kemasukan Amerika akan mengubah segala dimensi peperangan dengan begitu ketara. 3 hari ni je, Israel dah buat tu, 720 uh, serangan udara serata Iran. NGO mereka cakap jumlah mangsa dah pun mencecah 450 orang dengan angka kecederaan lebih kurang jumlah tu jugalah. Dan intelligence Amerika Syarikat pula mendakwa yang Iran tengah plan nak hentam pangkalan-pangkalan Amerika. Sesuatu yang sangatlah pelik kerana mereka tak start pun peperangan ni. Apa-apa pun macam biasa jemput subscribe sebab konflik ni sedang melarat dan melaratnya konflik ni lagi keraplah saya akan buat video-video update.